Cuba bayangkan sebuah negara. Mesti yang terlintas kat fikiran tu sempadan yang jelas, perlembagaan, bendera kan? Tapi, apa kata kalau saya cakap, acuan untuk sebuah negara bangsa yang hebat sebenarnya dah lama wujud di alam Melayu beratus-ratus tahun sebelum pengaruh barat sampai pun. Jom kita bongkar model kenegaraan purba ni yang jadi asas kepada empayar-empayar agung di rantau kita. Okey, ini perjalanan kita. Mula-mula kita akan persoalkan dulu, apa sebenarnya maksud bangsa? Lepas tu kita akan selam empat tonggak kuasa kerajaan Melayu, tengok peranan raja dan undang-undangnya, fahamkan konsep wilayah dan rakyat dan akhir sekali kita lihat warisan yang masih kekal sampai hari ini. Semuanya bermula dengan satu persoalan besar. Kita selalu diajar yang konsep negara bangsa ni adalah satu ciptaan moden, tapi betul ke macam tu? Jom kita cabar sikit pemahaman ni. Cuba anda fikir sekejap. Apa ciri-ciri yang perlu ada untuk kita panggil sesuatu tu sebuah negara yang berdaulat? Yang selalunya inilah yang terlintas kat fikiran kita kan? Sempadan yang tetap, ada perlembagaan, ada bendera dan semua ni adalah definisi sebuah negara yang dibentuk ikut acuan barat. Ha, dekat sinilah ceritanya jadi makin menarik. Sejarah dah buktikan yang kerajaan-kerajaan di alam Melayu ni sebenarnya dah ada pun ciri-ciri negara bangsa yang sangat kukuh lama sebelum ia jadi satu konsep global. Mereka ada acuan mereka sendiri. Jadi, apa sebenarnya asas pembinaan ni? Nah, kerajaan-kerajaan awal di alam Melayu dibina atas empat tonggak utama. Empat tiang seri yang sangat kukuh yang membentuk kerangka kuasa mereka. Dan inilah dia empat tonggak tersebut. Pertama, raja sebagai pemerintah tertinggi. Kedua, undang-undang sebagai panduan. Ketiga, wilayah pengaruh sebagai kawasan kedaulatan. Dan keempat, rakyat sebagai penduduk yang setia. Empat-empat elemen ini saling berkait dan jadi teras kepada kewujudan dan kemasyuran perajaan kerajaan ini. Okey, jom kita bedah dua tonggak yang pertama ni dengan lebih dalam sikit. Macam mana pemerintah dulu tegakkan kuasa mereka dan macam mana mereka kekalkan ketertiban dalam kerajaan. Raja ni dia bukan setakat pemerintah tau. Dia adalah pusat alam bagi kerajaan tu. Kedudukan dia bukan saja dikukuhkan oleh sistem pembesar tapi juga diselubungi oleh satu konsep kesucian yang kita panggil daulat. Inilah yang menuntut ketaatan penuh daripada rakyat. Kita tengok contoh kerajaan Champa, raja mereka bukan sekadar pemerintah biasa. Baginda dianggap ada kaitan suci dengan Dewa Siva. Ini bagi dia satu kuasa mutlak bukan saja dari segi politik tapi juga dari segi kerohanian. Kalau ada kuasa tapi tak ada undang-undang memang huru-hara lah kan. Sebab itulah tonggak kedua ni sangat penting. Undang-undang ni wujud bukan untuk menindas tapi untuk pastikan kesejahteraan dan kestabilan. Ia jadi panduan untuk para pembesar mentadbir dan jamin keadilan untuk rakyat jelata. Dan jangan salah faham, ini bukan undang-undang biasa-biasa tau. Empayar besar macam Majapahit ada sistem perundangan yang sangat sophisticated. Kutara Manawani adalah bukti kukuh yang kerajaan di Alam Melayu dah ada sistem keadilan yang tersusun rapi untuk mentadbir empayar mereka yang begitu luas. Okey, kita dah cover macam mana kuasa dan ketertiban ditegakkan. Sekarang, jom kita beralih ke dua tonggak terakhir, macam mana sebuah kerajaan tu definisikan kawasannya dan macam mana ia pastikan kesetiaan penduduknya. Konsep wilayah zaman dulu ni lain sangat tau, bukan macam garisan atas peta yang kita kenal sekarang. Wilayah pengaruh ni satu konsep yang lebih dinamik. Ia merujuk kepada kawasan di mana penduduknya secara sukarela terima dan akui kekuasaan seorang raja. Di mana ada pengakuan, di situlah sempadan kerajaan tu. Dan jangan kita pandang remeh betapa besarnya pengaruh ni. Kerajaan Funan sebagai contoh, kuasai wilayah yang terbentang dari Sungai Mekong sampailah ke Segenting Kra. Cuba bayangkan betapa luasnya pengakuan dan penerimaan terhadap kuasa rajanya pada masa itu. Dan tonggak tak akhir tapi boleh kata paling penting sekali ialah rakyat. Tanpa rakyat yang setia, tak ada kerajaan yang boleh bertahan lama. Jadi, rakyat kat sini bukan sekadar penduduk. Ia membawa maksud satu kumpulan manusia yang terikat dengan sumpah setia kepada raja mereka dan berjanji tak akan menerhaka. Dengar ni baik-baik, macam mana anda nak buktikan kesetiaan anda? Cukup ke dengan kata-kata je? Di Empire Sriwijaya, mereka ada cara yang jauh lebih mendalam, jauh lebih simbolik. Fuh, ini memang luar biasa. Bayangkan satu upacara di mana air sumpah, air yang dah melalui batu bersurat yang ada ukiran mantra sumpahan diminum oleh rakyat. Ini adalah satu ritual persetiaan yang sangat-sangat kuat. Ia bukan lagi janji di mulut, tapi satu sumpah yang dah sebati dengan diri mereka. Inilah yang mengikat Empire Sriwijaya. So, nampak tak kat sini? Model empat tiang ni bukan sesuatu yang wujud sekejap je. Ia adalah satu sistem yang sangat berdaya tahan yang diwarisi dan diubah suai oleh kerajaan-kerajaan agung yang datang selepasnya. Garis masa ni tunjukkan kesinambungannya dengan begitu jelas. Asasnya diletakkan oleh kerajaan-kerajaan awal macam Funan dan Champa. Kemudian Sriwijaya mewarisi dan mengembangkannya jadi sebuah empayar maritim yang terkenal. Kesultanan Melayu Melaka pula menyesuaikannya menjadi sebuah pusat perdagangan yang hebat dan legasi ini diteruskan pula oleh Kesultanan Johor Riau yang menyuntik unsur-unsur Islam yang lebih kuat ke dalam kerangka ini. Jadi, inilah dia rahsianya. Rangka kerja empat ciri ini, raja, undang-undang, wilayah dan rakyat bukanlah satu kebetulan. Ia adalah formula kejayaan yang diwarisi turun-temurun yang memberikan kekuatan kepada kerajaan-kerajaan Melayu untuk jadi masyhur dan berkuasa selama berzaman-zaman. Sebagai penutup, apa kata kita renungkan soalan ni? Walaupun zaman dah berubah, adakah sisa-sisa daripada konsep purba tentang kuasa, tentang kesetiaan antara pemerintah dan rakyat dan tentang idea wilayah ini masih boleh kita lihat dalam struktur masyarakat dan politik kita pada hari ini? Fikir-fikirkanlah.